من هي إسرائيل؟ شنو تمثل إسرائيل؟ هل هي دولة؟ هل هو جماعة منظمة إرهابية؟ كيان؟ كيف ممكن أن نفسرها قبل أن نبدأ في عمق الموضوع؟ دولة إسرائيل شئنا. Shalom saudaraku dalam Tuhan, puji nama Tuhan, jumpa lagi dengan saya di kesempatan ini. Saudara, orang Arab di video berikut menjelaskan bahwa tanah Palestina yang sekarang itu miliknya Israel di zaman dahulu kala atau di zaman Alkitab. Dan saudara dalam Tuhan, hal itu ditulis di dalam Al-Quran. Dan saudara, sebelum kita lanjut, mari kita mendengarkan penjelasan beliau di video berikut ini. من هي إسرائيل؟ شنو تمثل إسرائيل؟ هل هي دولة؟ هل هو جماعة منظمة إرهابية؟ كيان؟ كيف ممكن أن نفسرها قبل أن نبدأ في عمق الموضوع؟ دولة إسرائيل شئنا أم أبينا هي دولة مستقلة ذات سيادة، لها وجود ولها مقعد في الأمم المتحدة، وأكثر الدول المحبة للسلام والديمقراطية تعترف بها. بقي مجموعة من الدول لا تعترف بها، وهي دول الاستبداد والقمع. مثلا على ذلك كوريا الشمالية لا تعترف بإسرائيل، ولكن هذا لا يضير الدولة وأنها موجودة شئنا أم أبينا. دولة إسرائيل تملك من المراكز العلمية والجامعات ما لا تملكه أعتى الدول العربية وأقدم الدول العربية. فدولة إسرائيل هي دولة وليست منظمة إرهابية، هي دولة كما قلت مستقلة وشرعية. نعم، أخذت شرعيتها من مكانتها في الأمم المتحدة. أما ما تفضل به أبو سيف من أن هذا كيان غاصب، فهذا مردود عليه دينيا وسياسيا. دينيا، الآية رقم 21 من سورة المائدة تثبت أن بني إسرائيل لهم الحق في الأرض المقدسة. قال الله تعالى: وإذ قال موسى لقومه يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم. إذن الله كتبها لهم ولم يكونوا كيانا غاصبا لها. الكيان الغاصب هو من كان فيها قبل أن يدخلها بني إسرائيل. وبالتالي أنا لا أميل إلى الشعارات والعبارات والمفردات التي عفى عليها الزمن، مثل كيان غاصب وصهيوني وغيره. ولا ينفي أنني عربي اعترافي بإسرائيل أبدا. أنا أعترف بإسرائيل أنها دولة وحقيقة واقعة، ولكن لا أنكر عروبتي ولا أنكر انتمائي للدول العربية. أنا ما أعرف، يعني شوف، خلينا نحدد إطار الموضوع. القضية الفلسطينية عموما واحتلال فلسطين، هل هو قضية عربية ولا قضية دينية؟ ليس هناك احتلال، ليس هناك احتلال، هناك شعب عاد إلى أرضه الموعودة. هل تعرف تاريخ بني إسرائيل؟ ضارب في القدم، وتاريخ بني إسرائيل قبل الإسلام، وبالتالي يجب أن نعترف ونحن مسلمين أن بني إسرائيل لهم الحق في هذه الأرض ولم يغتصبوها. الذي يقول أنها مغتصبة هم الذين ما زالوا يفكرون بعقلية 1950 وما قبل ذلك. جميل جدا. قل لي كيف كان علم فلسطين إن كان هناك دولة اسمها فلسطين، وما هي عملتها، وكم عدد شعبها، وما هي عاصمتها. وفي عام 1948 عندما أنشئت دولة إسرائيل لم يكن هناك وجود لدولة اسمها فلسطين. يعني من وين احنا جبنا هذا الاسم واللي قاعد ندافع عنه في أكثر من 60 عام؟ لا، هذا تخيل، ما يكون ليس له موجود، ليس له وجود أبدا. هم عبارة عن شتات متشتت في بعض الدول العربية، وكانوا يسمون الكنعانيين أو العماليق أو لها أسماء متعددة جدا، حتى أن الآية الكريمة قالت إن فيها قوم جبارين، كان من يسميهم الجبارين. وبالتالي لا وجود لدولة اسمها فلسطين وأصل. Baik, saudara dalam Tuhan, itu cuplikan videonya. Kita sudah simak bersama apa yang menjadi pokok perbincangan mereka di video tadi. Dan di video tadi dijelaskan bahwa tanah Palestina yang sekarang adalah tanah Kanaan dulunya, dan tanah itu dijanjikan dan diberikan Tuhan kepada Israel. Dan kita sudah lihat tadi ayatnya itu tertulis di dalam Al-Quran. Dan saudara dalam Tuhan,
hal itu sesuai dengan sejarah yang dicatat di dalam Alkitab. Kalau di dalam Alkitab sendiri ya dicatat bahwa tanah Kanaan adalah tanah pemberian Tuhan bagi bangsa Israel. Itu dijanjikan Tuhan bagi bangsa Israel di zaman Abraham, Ishak, dan Yakub. Dan itu digenapi Tuhan bagi bangsa Israel kepada keturunan mereka. Dan itu tergenapi ketika mereka keluar dari tanah Mesir dan Tuhan memberikan mereka tanah Kanaan sebagai milik pusaka mereka. Dan yang disampaikan di video tadi itu sesuai dengan yang dicatat dalam Alkitab bahwa Israel ini sebenarnya hanya kembali kepada tanahnya, tanah pemberian Tuhan bagi mereka, ya, menurut sejarah Alkitab. Saudara dalam Tuhan, saya sangat terberkati dengan isi pembicaraan di video tadi, membahas mengenai Israel dan tanah yang diberikan Tuhan kepada mereka, dan kisah yang mereka sampaikan tadi itu sesuai dengan isi Alkitab, bagaimana bangsa Israel dipimpin Tuhan keluar dari Mesir dan mereka menuju tanah perjanjian, yaitu tanah Kanaan. Dan saudara dalam Tuhan, kiranya video singkat ini memberkati kita, menguatkan kita, dan memberikan kita pemahaman baru bahwa Israel sebenarnya bukan mau merebut tanah, bukan, tapi hanya kembali kepada milik pusaka mereka yang telah diberikan Tuhan kepada mereka dan dijanjikan Tuhan kepada Abraham, Ishak, dan Yakub. Nah, saudara dalam Tuhan, sekali lagi saya tidak panjang lebar menyampaikan pesan melalui video ini. Kiranya video singkat ini memberkati kita, dan saudara dalam Tuhan, di kesempatan ini saya mau katakan kepada kita, apapun keadaan kita, apapun yang kita alami hari-hari ini, mari kita tetap percaya Tuhan, mari kita tetap berserah kepada Tuhan, dan percaya bahwa kuasa Tuhan senantiasa ada menolong saya dan saudara. Saudara dalam Tuhan, terlalu banyak tokoh di dalam Alkitab yang merasakan bagaimana pertolongan Tuhan, bagaimana penyertaan Tuhan. Ketika mereka dihimpit masalah, ketika mereka dihadang berbagai persoalan, mereka berseru kepada Tuhan, mereka menyampaikan keluh kesah itu kepada Tuhan, dan Tuhan mendatangkan pertolongan bagi mereka. Dan Tuhan yang sama pastinya mendatangkan pertolongan bagi kita yang berseru kepada Tuhan. Jadi apapun keadaan saudara, apapun yang saudara alami hari-hari ini, jangan takut, jangan gentar, percaya kepada Tuhan dan serahkan persoalan kepada Tuhan. Dan percayalah bahwa Tuhan pasti menolong setiap kita di waktunya Tuhan. Dan kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom.